Okay guys, good morning, happy Good Friday and happy Easter. Saat itu aku dengan Nigan pergi ngagai atas. We go to Plaza. So Nigan kak meli ayam. So this vlog is about begini Nigan milih ayamnya ba Plaza. So Nigan, you can ngepau daddy dalam harga Rp10 ke bawah, okay? Okay. Alright. Okay, subscribe ya. Subscribe. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay. Ni bantal mayau Nigan, atau jauh dari bantal mayau ya. Padahal ni miau dia kan. Bau. Bau miau dia nya. Tinggal mayau dia nya. Pergi Plaza tu. Okay. Jom. Jom. Let's go. Let's go. Okay. Mak Didi. Bukai. Ni kan. Matagal ito may kum. Okay. Okay. Kian. Atas. So Nigan nama kak ada Nigan. Malik Didi lo. Hah? Hah? Oi. Nama kak ada? Balon. Okay. Nigan giga ah. Ini balon. Okay, ambil sitek. Okay. Nama ayam kak dek. Ada air balonnya. Meat balon. Nama ayam kak dek. Hah? Quay mà tôi cắt đấy. Chậm không gạ nào mà nè nhá. Fish mà fish takut dia mendak ayam takut ayam nama nak takut dia dah. Boleh depan. Ni. Wah, kipas. Suti bisa balon bisa. Kipas balon. Okay. Oh, nak kipas tuan saya. Ni balon ni tadi kan. Mana balon? Oh. Siapa beli? Siapa beli kedanya? Daddy ya? Oh, nya. Enough nya enggak beli balon yo kipas. Where is your mommy? Hah? Ini kan? Suara yang head home mommy. How many fan? 7. Are you sure? Yeah, correct. What is the color? Orange. Okay. Yes, good.